Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Okey, hari ni kita akan sambung day 2 live saya. Suspend jugalah. Okey, anyway, hidup adalah satu perjuangan ya. Okey, kita nak ucapkanlah terima kasih kepada mereka-mereka yang telah tengok live saya, mereka-mereka yang terdiri daripada sahabat handai, kawan-kawan, lepas tu teman-teman seperjuangan, ada yang guru-guru daripada sekolah lama saya, anak-anak murid saya, pelajar-pelajar, lepas tu ada juga tadi dia cakap bank manager tu lah. Oh, saya dengar live puan. Okay, excited lah juga kan. Jadi terima kasih banyak-banyak. Oh, tidak melupakan doktor-doktor yang support kita, yang telah melihat live saya ni. Okay, saya juga nak ucapkan terima kasih kepada semualah staff-staff saya yang bantu saya, yang memberi sokongan kepada saya, family saya juga untuk nak buat live ni, dan tidak melupakan kepada mentor saya dan camp saya lah. Okay, interesting sangat-sangat bila saya buka phone dalam messenger, ada seorang bekas pelajar saya, nak mention nama dia, Nik Hafiz. Okay, Nik Hafiz message dalam messenger, cikgu, saya adalah anak murid cikgu di mana tu, di College Islam Sultan Alam Shah, masa tu tahun 2000, SPM dia lah. Jadi terima kasih kepada Nik Hafiz lah, dan juga mereka-mereka anak-anak murid saya yang lain tu semualah ya. Okey. Jadi hari ni saya nak sharing bila saya sebut semalam cikgu, moto cikgu adalah hidup adalah satu perjuangan. Hidup adalah satu perjuangan dan pengorbanan. Okey, bila kita kata perjuangan, semua orang pasti melalui, pasti melalui perjuangan, dan tak ada orang yang tak ada perjuangan dalam hidup dia lah. Dan bila kita kata perjuangan, memang pasti ada pengorbanan. Dan kalau kita tengok perjuangan sebagai seorang isteri, sebagai seorang suami, sebagai seorang ibu, sebagai seorang anak, sebagai seorang guru, kerjaya dia dalam kerjaya dia, dan juga perjuanganlah yang kita lalui ini, dia bukan satu yang mudah, tetapi dia adalah satu yang mencabar. Dia perit lah sebenarnya. Dan apa yang kita lalui sekarang pun, COVID-19, ramai orang melalui perjuangan, dan mereka melalui kesusahan, tak ada kerja, tak ada rumah. Sangat-sangat menyedihkan lah. Ada yang terjun bangunan, ada yang nak bagi susu anak pun tak ada duit, nak beli pampers pun tak ada duit, dan sebagainya. Jadi kita banyak-banyak berdoa lah kepada Allah Subhanahu Taala agar Allah angkat COVID-19 ni, agar kita semua akan terus dapat melaksanakan kerja-kerja harian dan sebagainya lah ya. Okey, jadi perjuangan tadi tu, semua orang ada perjuangan. Saya pun ada perjuangan juga. Dan kalau kita lihat, macam-macam lah perjuangan yang kita lalui. Jadi kita sharing lah. Okay? Saya telah berpindah randah mengajar di 8 buah sekolah, merentasi 6 buah negeri. Tapi nak tahu tak, saya pindah rumah 26 kali. Itu perjuangan ya. Perjuangan saya pindah 26 kali. Kami pernah beli satu rumah lah, kerana ayah masa tu dia nak jual rumah dia. Kemudian kami jual balik kepada adik sebab kami tak duduk di KL masa tu lah. Jadi 26 kali pindah rumah. Imagine bayangkan. Selamat petang Rina. Yes, selamat petang. 26 times I moved from house to house. Dia tak duduk rumah sendirilah. Dan Waalaikumsalam. Dia suka sangat ungkapan hidup ini adalah satu perjuangan. Betul. Jadi let's focus nanti kejap lagi saya respon. Okey, jadi bila kita kata pindah rumah tu 26 kali tu, memang kami tidak ada rumah sendiri, selalu sewa lah.
Dan kita rasa hidup ni satu pinjaman. Allah pinjamkan kehidupan ni. Seronok lah. Dan tak pernah mimpi untuk nak ada rumah. Jadi selepas 30 tahun berkahwin, barulah dapat rumah, duduk di rumah yang ada sekarang ni. Dan ini pun adalah satu rumah pinjaman yang bukan milik kita, dan bila-bila masa akan ambil balik. Besok kita balik, akhirnya ke dalam rumah yang sama nanti. All of the same size lah nanti, ya. Itulah satu yang kita nak kata, hidup ini adalah satu perjuangan. Okey. Bila kita bercakap tentang perjuangan, kami ni, saya dan suami lah suka membantu. Jadi bila kita bantu orang lain, menolong orang lain, ada yang datang untuk nak mulakan bisnes dan kita bantulah. Orang kedua datang, orang ketiga datang, kita bantu. Keempat, kelima, sampailah hampir lebih kurang 10 orang lah yang kita ingat. Tapi yang kita ingat, tidak ada dokumentasi, dan kita niat memang tak ada kertas, tak ada paperwork, bisnes apa dia nak buat, berapa yang kita bantu dan sebagainya. So kita lihat di sini, bantulah. Tapi kena ingat ya, bila nak bantu orang tu dengan cara yang betul ya. Tapi kita terasa macam bantu, kita tolong. Dan bantu nak membantu orang lain supaya dapat berniaga. Sebab ketika itu kami memikirkan bidang perubatan ni tak ramai yang ceburi. Dan bila kita bantu, maka kita akan tumpang seronok di atas bantuan yang kita telah berikan. So bantulah, bantu sampai lebih kurang 10 tahun dah. Tetapi sangat sedih kerana lepas 10 tahun kita tolong, kita bantu, tak ada pulangan, tak ada kejayaan yang kita lihat. Ya, tak ada kejayaan. Kalau nak kata, they disappear. So we do not know where they are now. Dan ketika itulah pada tahun 2014, tak tahu mana. Jadi kita telah membantu dengan cara membantu saja. So it's so painful lah bagi kami. Dia satu kesakitan, keperitan kerana kita nak melihat kejayaan tapi tak nampak kejayaan. Malah kegagalan demi kegagalan lah yang very heartsick lah, menyedihkan. Jadi di situ bila kita nak buat sesuatu, kita tak ada ilmu, maka kita akan buat mengikut perasaan lah, bukan mengikut prosedur yang betul. Dan kalau kita bantu tu, contohnya it must be ada kertas kerja, proposal apa, bisnes apa, apakah ROI dia, apakah objektif dia buat tu dan sebagainya. Objektif pun kita tak tahu apa, semua setakat bantu saja. So lepas 10 tahun kami pun decide lah untuk nak mula berniaga, membuka syarikat sendirilah. So pada tahun 2014 kita mula buka sebuah company, nama dia Azimuth Solutions. Dan itulah asalnya nama company yang kita start off lah the business ya. So buat bisnes sampailah sehingga 2017 saya baru masuk dalam company itu. Dan kalau ikutkan pun masuk dalam bisnes tu mengisi masa lapang, kadang pergi kerja, kadang tak pergi kerja, serius tak serius, macam hobi lah. Itulah dia asalnya. Kita mulakan perniagaan ini ya. Azimuth tu bangkit setelah sakit, dan kesakitan itu tidak mendidik kami untuk nak betul-betul bangkit, sehinggalah pada tahun 2020 satu kebengangan berlaku di mana saya menceburi dalam bisnes. Masa tu dah start COVID, bulan Mac lah. So kita beli mask. Bila kita beli mask muka mask, banyak-banyak mask kita beli dengan harga yang sikit. Sekarang harga mask RM2. Dulu ceiling price RM2. Tapi masa saya beli tu tak dapat jual RM2. Ceiling price turun jadi RM1.50. Kita dapat jual harga yang sangat-sangat, keuntungan dia sangat-sangat sedikit.
Dan macam tak berbaloi dan masih lagi ada dekat office, berkotak-kotak dengan harga yang kita bayar yang sangat tinggi. Sekarang satu kotak emas harga tak sampai RM18, RM20. Masa tu kita beli je dalam lebih kurang RM60 satu kotak. Siapa nak beli kan? Jadi oleh kerana dekat situ kita lihat tak ada ilmu. Nak berniaga kena ada ilmu, nak buat apa pun kena ada ilmu tu. Sebab tu education is very important. Whatever you do, you have to have a reason why you do it, dan kena ada ilmu kan. Kena belajar lah. Dia tak datang bergolek macam tu. Jadi saya pun panggil lah masa tu, bengang sangat-sangat macam mana buat bisnes. Ialah tak ada pengalaman, cikgu kan yang tahu mengajar. Lepas tu cikgu ni dia ada aini sikit kan. Dia mudah memberi apa tu kita kata simpati dan sebagainya. Jadi dekat situ kalau kita tengok tak jadilah. So saya bengang dan saya doa minta dengan Allah. Itulah yang saya dapat satu mesej mengajak saya mengikut untuk satu mentoring. Jadi bila dah mentoring tu, maknanya kita di coach, kita diajar bagaimana nak berniaga. Dan nak berniaga ini adalah bukan main-main lah. Bila kita buat apa-apa pun, buat sungguh-sungguh, buat betul-betul, dan kena ada ilmu untuk nak buat betul-betul ya. Jadi Azimuth Solutions, bila kita google Azimuth Solution ni macam-macam. Adalah produk kesihatan, adalah overseas, I think about 4 or 5 companies yang ada Azimuth Solution. Jadi kita nak buat satu advice by the mentor, satu nama yang boleh menggambarkan satu syarikat perubatan. Itulah ada MAT dekat hujungnya. So virus MAT. Siapa tahu apa makna virus? Ya, Rina nak cuba jawab ke? Apa makna virus, Rina? Dekat bawah lagi tu. Puan Wan Nur Aini ada sebut dekat sini, hidup adalah setiap kejayaan memerlukan perjuangan dan setiap perjuangan menuntut pengorbanan. Yes. Betul. Ya, dia tak akan perjuangan tu memang menuntut pengorbanan lah. Dia tak akan datang sendiri. Yes Rina. What is the meaning of virus? V tu VEE, betul. Rina kata V tu. You cuba-cuba saja ke? Betul, you are right. V tu VEE tu bermaksud victory. Tapi kita tak perlu VI, sebab VI tu kadang-kadang orang akan sebut virus. Alamak, nama virus pula kan. So kita kata virus tu, V tu stands for victory. Yes, you are right. Atika Rukaya daripada Heroes. Yes, Rose tu adalah singkatan Heroes. Jadi itulah dia. Farisha kata we are all dalam company kita ni adalah terdiri daripada mereka-mereka yang hero lah. Kita punya hero, kita punya wira, ya. Dan victory akan tercapai, win ataupun victory itu, kejayaan tu akan tercapai dengan adanya hero-hero di dalam company. Ini yang kita pegang. Ya, nak cari nama ni 3 bulan. Belum nak namakan Avenzor lah, nama cucu. Tak nak. Nanti diperasan pula. Lepas tu kita ambil Everose. Everose ni adalah seorang, kita panggil ahli. Dia adalah datang daripada nama Ibn Rashid, Everose ya. Dia adalah seorang ahli falsafah, teologi. Dia ni dalam bidang perubatan, fizik, psikologi, mathematics and syariah serta bahasa. Ada 8 bidang yang diceburi, yang dikatakan bukan diceburi, yang Ibn Rashid ni pakar di dalam 8 bidang tadi. Jadi sebenarnya Everose, kalau kita ambil nama Rose tu macam tak sedap pula lah kan. So daripada Rose tu kita pun brainstorm nama sama-sama ni staff Virus Mac ni. Ketika tu Azimuth Solution sama-sama kita ni tak nak. So that's how we come out with Virus. Jadi victory, satu kejayaan yang akan dapat apabila kita bersama-sama
menjayakan company ini. Dia adalah kerjaan wira-wira kita lah di dalam Virosmed itu sendiri. So itulah kita punya cerita story kita, our brand story, how Virosmed rise after pain, ya, bangkit setelah sakit. Dan kalau kita lihat di sini, bila kita nak bekerja sama di dalam satu organisasi, kita kena ada vision. Tak boleh tidak kena ada vision. Dan semalam tu vision personal. Yeah, yes, Nizam, Victory Heroes Medical, alright, Virosmed. So kita kena ada vision. Collectively kita kena ada satu vision yang semua bergerak ke arah vision yang sama. Kalau vision kita lain-lain, dia tak jadi. So vision dia kena sama. Dan vision kita adalah, ni dia vision kita, nampak ke? Ya, to be a global, tak nampak saya ingat pula di atas kiri. Alright, okay. To be a global, clear tak? So I can nearer. Okay, boleh nampak ya. Alright. To be a global lah, international global leading brand in the medical industry that renders exceptional products and services. Jadi inilah visi kita. Kita nak jadi global brand. Dalam apa? Leading brand, global leading brand dalam apa? Dalam medical industry. Dan apa yang kita buat? Exceptional. Yang bawa exceptional, apa dia? Exceptional products. Kita ada produk dan kita juga ada services. Itu yang vision kita lah. Alright. Okay, vision kita kena sama. Dan mission kita adalah one stop medic solution. One stop medic solution. Oops, kita naik pula. Tangan saya ni. Okay, alright. Okay, Farisha is with me. Okay. One stop medic solution. Okay. Oh. Alright, Farisha. Okay, I'm fine. Alright. Oh, okay. To be a company that provides affordable treatments and medical solutions for all. Ini misi kita. Ya, kita nak bagi dia one stop medic solution. Penyelesaian kepada one stop lah. Satu tempat yang kita kata kita boleh dapat macam-macam dalam tu. Yang memberi penyelesaian, dan company ni dia provide affordable. Yang kita kata affordable, yang mampulah treatment. Lepas tu solutions for all lah, untuk semua, ya. Ini yang kita pegang, one stop medic solution, affordable. Lepas tu medic solutions for all. Alright. Okay, itu adalah visi dan misi kita. Baik, kita pergi seterusnya. Okay, dalam satu organisasi, mana-mana organisasi pun kena ada core value, nilai-nilai teras. Kenapa perlu ada nilai-nilai teras? Ya? Nilai-nilai teras ni adalah penting sebab kalau tak ada nilai yang sama, kita tak boleh bekerjasama. Kalau dia satu nilai dia macam ni, yang seorang lagi nilai macam ni, dia tak boleh ada meeting point. So we have to have core values yang sama to work together in an organisation. So yang ini sangat-sangat penting. Ya, dan seandainya core value kita tak sama, maka dengan sendirinya dia akan tarik diri dan dia akan terkeluar daripada organisasi itu. Ya, dan sangat-sangat pentinglah untuk kita pegang kuat-kuat, ya, pegang kuat-kuat core value ni, agar dia akan hadam dalam diri kita, dan kita as we go on, we practice and we hold onto it. Kita pegang dan kita bawa nilai-nilai teras ni di dalam kehidupan kita, dalam kita bekerja, in fact sepatutnya lah dalam kehidupan kita dan sebagainya. Tapi ini core value for the company lah, of course. Okay, what are our core values? Okay, kita ada 3. Kita buka besar-besar sikit. Yang pertama, integrity. Okay, integrity. Moving lah pula dah ni. Integrity, pertama, practice honesty. Kejujuran dan keikhlasan. Dekat situ kita kena practice lah. Jujur, ikhlas dalam bekerja.
tak boleh ada nilai-nilai yang lain. Dan bila kita kata honesty ni amanah, amanah, kena ada amanah lah dalam syarikat ni. Kemudian yang kedua ni adalah tak nampak pula. Okey. Yang kedua tu with sincerity, keikhlasan. Keikhlasan, dan bila kita nak kata ikhlas lah, tidak ada macam mengadu domba ke ataupun jenis ni yang yang tak ikhlas, ya. Dan yang ketiga, work towards holistic approach. Okey, bila kita kata integrity ni, holistic approach ni dia maknanya spiritually, ya, bukan dia physically saja integrity, tapi work towards holistic, maknanya dia menyeluruh lah, spiritually, physically, apa semua mestilah ke arah integrity. Alright. Yang kedua is love. Okay, respect each other, suasana bekerja, kasih mengasihi, care one another. Macam satu family. Dalam family kita sekarang, dulu kita ada 5 orang, sekarang kita ada saya ada 15 staff lah, excluding me. So Azimuth Solution last time was we had only 5 staff, sekarang ni kita dah ada 15, berkembang, ya. Kemudian embrace teamwork. Kena ada teamwork, tak boleh silo, kerja sendiri-sendiri, kena ada. Bila love tu, maknanya teamwork ni sangat-sangat penting, dan bekerja dalam suasana bekerja sama ni sangat penting lah. Dia nak achieve kejayaan ni perlu ada satu kumpulan yang dia bekerjasama, tak ada seorang-seorang. Dan kita boleh cerita nanti macam mana, ya, organisasi kita, ya. Lepas tu appreciate and recognize each other lah, each other's contribution, apa sumbangan yang diberikan. Kita tidak merendahkan, kita boleh appreciate. Kita pagi-pagi kita ada satu suasana di mana tiap-tiap pagi kita ada morning booster, whereby kita baca Asmaul Husna, kita baca doa Rabitah, dan kita baca doa duha, dan kemudian kita ada pasang Gufazat Tahir Gemuruh lah, untuk dibuatkan sebagai satu motivasi untuk kita bekerja menuju ke arah kegemilangan, kan. Situasi sekarang ni lah, anak-anak ataupun kita tengok generasi sekarang ni dia perlu kepada background music yang kata-kata yang boleh memberikan mereka semangat lah. Dan at the same time kita buat exercise lah. So kita punya value tadi tu, yang kedua adalah love, dan yang ketiga core value kita ialah passion. Passion ni emphasize on timely deliverance of services. Bila kita passionate dengan kerja-kerja kita, maka kita akan cuba deliver servis kita ni on time. On time, dan kepada satisfaction kita punya customer ataupun klien ni lah. Kita work efficiently towards great results maknanya efficiently. Ini passionate lah. Bila kita rasa passion, tak akan cuba dapat result yang terbaik. Dan yang ketiga, kita strive beyond expectation. Ini strive lah, struggle, berusaha bersungguh-sungguh akan memberikan result yang terbaik lah, luar jangkaan, beyond expectation. So itu adalah 3 core values kita. Kalau ikut staff Mr. Ben, dia kata I love puan, dia kata ILP lah, nak bagi ingat lah, kan. Dalam company dia tak bagi cikgu lah, kan. Tadi di sini kita bagi cikgu lah, sebab bagi saya lebih selesa untuk panggil cikgu bila kita berada dalam media social media ni lah. Okey, perjuangan kita belum berakhir, perjuangan kita baru bermula, dan sebenarnya kita juga terkesan dengan COVID-19. Dan di atas bahu saya ni ada 15 orang staff saya lah yang di bawah tanggungjawab saya. Dan sebenarnya saya pun tak sukalah untuk nak cerita tentang diri saya, siapa saya sebagai founder. I would prefer to be not known than known by the public. Dan saya akan cerita dan sebagainya, membukalah cerita. Tapi sebenarnya oleh kerana kita berada di rumah-rumah, dengan PKP MCO ni,
So everybody semua duduk dekat rumah. Jadi kalau kita tak keluar di social media, orang tak kenal kita. So our brand kita ni, Virusmed, perlu dikenali. Bila kita nak dikenali, maka inilah dia platform yang ada. Ya, dan dia zero cost marketing lah juga. Ya, bukan jugalah, memang memang zero cost marketing. Yes, zero cost marketing. Dan di sinilah saya memberanikan diri, saya take the challenge, ya, perjuangan ini untuk nak sharing, dan yes, we can do it. We can do it, untuk kita sama-sama gembeling tenaga sebagai satu team di dalam Virusmed. Dan dalam team kita complete lah, kita ada the whole team yang ada tugas department mereka masing-masing, dan kita saling bekerja sama, dan I'm very happy with the team. And this is our what shall I say, pegangan kita, harapan kita, dan kita nak melihatkan kejayaan, ya, di mana kita punya vision dan mission tadi untuk nak bantu orang luar di sana yang sakit, ya, dan esok kita akan cerita dengan lebih lanjut lagi apa sebenarnya Virusmed buat dengan lebih terperinci. Jadi di sini terus, ya, staff ataupun tim Virusmed terus pegang nilai-nilai untuk memberi manfaat kepada orang lain, membantu orang lain dalam kita nak mencapai kejayaan. Yes, ya, hidup ini adalah satu perjuangan. It's a battle of struggles. Yes, we have to keep on struggling. We cannot give up. And it is a struggle for us too. Dengan bila kita buat medical service, pesakit tak keluar rumah, tak jumpa doktor, dan memang challenging for us. So we are reaching out with this platform. We are reaching out. Kita nak reach out sebanyak mungkin mereka-mereka yang tidak sihat di luar sana, supaya dapat mendengar, ya, sharing kita ni, supaya dia dapat menjadi lebih sihat dan dapat memanfaatkan Virusmed. Okay. So everyone, ingat, ya, hidup ini adalah satu perjuangan. Bila kita kata hidup ni perjuangan, so kita tak ada relax lah. Kita keep high energy. Yes, all of us, all of you, hidup ini adalah perjuangan. Kita kena sesuaikan dengan new norm, duduk dekat rumah, tak boleh nak keluar, dipanjangkan lagi PKP kita. Dan semalam pun Perdana Menteri pun ada bagi projek ataupun pemulihan, go back and lihatlah kepada pemulihan tu ada untuk Taska 30,000 one off, untuk mereka yang buat travelling ada 3,000 one off, mereka yang buat pinjaman mara, mereka yang buat PTPTN, dan KWSP pun ada offer, mereka yang ambil insurans dan takaful dia ada mora untuk 6 bulan dan sebagainya. So kita boleh ambil peluang-peluang ni dan kita explore lagi. Mudah-mudahan anda semua akan melalui perjuangan ini dengan jayanya. Okey, itu sharing saya hari ini. Okey, yes. Teruskan perjuangan anda. InsyaAllah kita akan berjaya. Thank you for bersama-sama dengan saya. Terima kasih kerana bersama-sama dengan saya. Teruskan perjuangan anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.